Okay, beli 2 bekas besar ni dekat Eco Shop, RM2.10 je. And bekas ni nanti kita akan letak pen, highlighter, semua tu. Dan beli bekas yang saiz macam ni so that kita boleh letak stapler ataupun barang-barang lain yang besar-besar kat dalam ni. Okay, yang next adalah kena ada bekas yang macam ni. Yang ni sebenarnya dekat dalam Eco Shop tu dia buat bekas macam bekas lipstick tau. Dia punya plastik tu depan tu dia buat gambar lipstick. Tapi kita buat ni untuk susun barang-barang yang kecil-kecil macam pin-pin ke ataupun paper clip ataupun apa-apalah barang arts yang korang ada.